Jadi yang kadang begitu, bersih mengharapkan agar janganlah dijaja jawatan jawatan begitu untuk menggamit pengundi atau penyokong. Bersih, konsisten sebagai pemerhati dan kumpulan pendesak di semua pentadbiran yang berbeza sepanjang tahun. Bahawa ahli politik yang merupakan wakil rakyat tidak harus dilantik ke GAC kerana tanggungjawab utama mereka adalah kepada pengundi mereka. Bagi ahli politik yang bukan wakil rakyat pula, kita mesti menyediakan proses yang jelas dan ketat untuk memastikannya. Itu kata kenyataan bersih. Laporan saya. Itu dapatan saya, saudara. Sebab itu sekarang ni orang maki hamun bagai nak agak. Dan saya ingatkan dah geda. Saya ingatkan sekarang ni tentulah mereka akan menjadikan Datuk Seri Nau Ibrahim sentrik. Selepas AMNO uh, uh, cuma dapat AMNO uh, uh Barisan Nasional cuma dapat 30 kursi parlimen saja dalam pilihan raya umum yang lalu. Ingatkan dah reda, rupanya mereka nampak gayanya Mereka masih lagi berdendam Saya tidak tahu kenapa Kenapa mereka masih lagi berdendam terhadap Presiden UMNO Masih lagi serangan bertubi-tubi dihalakan Macam dah tak ada isu Isu cerita macam mana datuk Syed Zahid uh, Tidak uh, mengadakan pemilihan parti Untuk jawatan Presiden parti Masih lagi didengungkan Benda dah selesai lama pun Alih-alih UMNO menerima keadaan dengan baik Tak ada masalah Ha, jadi isunya kononnya uh, uh, uh bawa kononnya kerana Zahid lah UMNO kalah teruk. Sedangkan semua orang tahu kenapa UMNO boleh menghadapi kekalahan teruk sebut. Semua orang tahu bukan? Tak tahu. Nak katakan pemilihan calon. Tak betul. 75% calon-calon muka baru dikemukakan. Takkan dengan calon muka baru pun rakyat eh, tolak. Saya. Ha, malahan ada lagi pula lagi tu saya. Menjaja nama Datuk Sinajib. Uh, kononnya Datuk Datuk Zahid lah menekankan Datuk Seri Najib untuk berhenti. Uh, Datuk Najib berpakat dengan Anwar Ibrahim tidak mau menyelamatkan Datuk Seri Najib. Macam-macam cerita yang bagi saya lah. Ini keadaan yang cukup tidak bagi saya lah. Unethical. Tidak ada etika berpolitik. Mereka menabur macam-macam. Macam-macam cerita. dan sepatutnya sekarang ni, kena terima hakikat saudara. Kena terima hakikat hari ini, UMNO cuma berada dalam keadaan yang agak menyedihkan. 26 kursi saja. Sebab itu, saya bila mendengar kenyataan yang menghormat Presiden UMNO mengatakan bahawa calon-calon daripada UMNO, Bahasa Nasional, uh, untuk 6 buah negeri itu sekitar dalam 45%. Bagi saya, cukuplah. Cukuplah 45% pun. Sebab, selalu saya katakan, kita orang yang kalah. Loser cannot demand. Orang yang kalah tak berhak untuk menuntut lebih. Berapa orang nak bagi pun terima sajalah. Ha, jangan kata kau, ini UMNO, ini kawasan ini UMNO nak bertanding. UMNO mesti bertanding di Selangor, 25 kursi. Kena sedar kita loser. Perbaiki balik parti kita, berapa yang dapat, yang diagihkan dalam perikapan perpaduan ini, kita menangkan semua calon. Tunjukkan bahawa calon-calon UMNO menang bergaya. Itu yang paling penting. Tapi bercakap, saya mesti Oh, di tengah ni. Oh, kita tak mahu orang ni lebih. Kita nak... Bagi saya, we are loser. Kita kalah. Di tengah ni, UMNO cuma ada 10 kursi saja. Pastikan kali ini, UMNO dapat membentuk kerajaan. Bersama-sama dengan amanah dan parti keadilan. Ini yang patutnya jadi satu satu gagasan, satu usaha yang dilakukan. Bukan menempelak teman-teman dalam satu pasukan. Begitu juga di Kelantan. Tak perlu lagi ketua bahagian nak bersikap caketing, merasakan dirinya saja yang layak jadi calon. Masa untuk merasakan diri itu sahaja, diri kita saja yang layak jadi calon sudah berakhir. AMNO memerlukan pemimpin yang ikhlas. Kalau dia jadi ketua bahagian, kalau ada orang lebih layak, teruskan. Biar mereka jadi pemimpin. Kita membantu. Yang dah mereka veteran macam saya ni saudara, tak perlu pun. Ke mana nak, nak dikejar apa? Kena ingat, saudara, UMNO kalah teruk di Kelantan. Terimalah hakikatnya. Pilihan raya dulu, tak ada satu kursi parlimen pun kita menang. Inilah masanya untuk UMNO menebus. Tapi menebus itu kalau dengan kebongkakan, dengan keangkuhan. Kita saja yang betul, rakyat pun meluat, saudara. Jadi, saya mengharapkan teman-teman pimpinan UMNO di Kelantan khususnya, santunilah warga dan jangan hanya meletakkan diri kitalah segala-galanya. Kalau ada pemimpin yang apa ya ber, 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 yang, yang berwibawa, tonjolkan. Tak ada masalah. Dan jangan risau. Musim kempen-kempen ni saya mengharapkan agar ada juga diwujudkan kumpulan yang memantau setiap ceramah direkod. Jangan lupa saya sebab macam semalam saya dah bagi tahu. Kita ada AKTA Suranjaya, AKTA apa, apa ni? POTA. Ini boleh digunakan saya. Ha. Saya Sani Abu Sani dia hantar saya apa ni? PN pass gambar merah marah. Saya tak tahulah. Ha saya gambar merah. Ha duduk, duduk begitu. Ha. Saudara Christine, T, ya, dia kata Amno PH dan Barisan Nasional ada best betul saudara. Selamat Saleh, terima kasih. Saya ingin mengingatkan teman-teman saudara. Biarlah orang nak marah pada saya pun marahlah. Untuk saya nak menonjolkan teman-teman ketua-ketua bahagian kembali jadi wakil rakyat tak payah dah. Kalau di kawasan anda mempunyai calon yang lebih baik maka mereka perlu ditonjolkan. Sikap cah keting mesti dihentikan. Jangan sekali-kali kita berterusan dengan apa agenda cah keting. Bila aku tak dapat, biar semua tak dapat. Akhirnya apa jadi saudara? Rakyat yang terkesan, parti yang teruk lagi. Ha. Ah uh, dan dia kata 3R jangan diperolok-olokkan. Betul saya setuju. 3R region royal dan reses itu jangan kita memperorokkan istana jangan kita mengutarakan soal-soal agama jangan kita memainkan soal sentimen perkauman saya dah ingatkan semalam kita ada akta pota uh, saudara Sobri Latif dia kata rakyat negeri PRN perlu bijak pilihlah negeri selari dengan kerajaan pusat itu seruan daripada saudara Sobri Arif dia kata rakyat yang sekarang ini diperintah oleh Perikatan Nasional perlu bijak kerana sewajarnya mereka memilih apa ini calon-calon yang diturunkan oleh calon daripada parti yang selari dengan kepimpinan pusat supaya dapatlah lesari kehidupan rakyat diperbaiki. Saya syukri Syafi'i rakyat mahukan kerajaan bebas dari pemain bermain duit. Itu yang sebenarnya. Jangan bagi rakyat dengar menteri buat kerja yang rakyat benci. Itu betul. Ha, jangan lagi ada masalah dan sebagainya. Pak-pak menteri pun kena sedar diri. Anda berada di, di anjung kuasa sekarang ini bukan untuk membesarkan diri anda, melebarkan pengaruh anda tapi adalah untuk membantu usaha murni Yang Berhormat Datuk Seri Perdana Menteri untuk pertama sekali, pertama-tama sekali membebaskan negara ini daripada kemiskinan tega. Kita harus menoktahkan. Sebagai ha, sebagaimana kenyataan ada Datuk Amar ni, Datuk Seri Mak Sabu dah kata memang setiap kali presiden dan uh, persidangan uh, musyarak kabinet itu yang diutarakan. Dan kena ingat Kehadiran parti keadilan yang membawa slogan mahu uh, membasmi derita rakyat. Kita harus menghapuskan segalanya, semua baik mungkin derita rakyat. Cukup-cukuplah. Uh, musim pemilihan sudah selesai. Musim kita bercuti panjang sudah selesai. Uh, sekarang ni kita semua menanti musim. Berapakah jumlah kerusi yang akan diagih-agihkan di kalangan parti-parti komponen? Mereka nak bagi 100 kursi ke 200 kursi sebelah sana itu terpulang pada mereka. Kita fikirkan kita ada empat buah parti dalam apa, apa, ini ikatan perpaduan saudara. Ini di Semenanjung saudara sebab Sabah Sarawak tak bertanding. Di Semenanjung ada enam negeri, di Negeri Sembilan, Selangor, Kedah, Pulau Pinang, Kelantan dan Terengganu. Enam negeri ini agihan kursinya bagaimana? Jangan kita meletakkan kepentingan diri kita mengatasi kepentingan ramai. Dan paling penting, sifat keakuan itu mesti dibuang. Jangan ada sikap I ataupun saya ataupun aku. Kita mesti cakap kita. Jadi ketinya bukan aku yang boleh menang. Bukan aku menjadi calon. Tapi kita. Kita meletakkan siapa calon yang terbaik. Kita meletakkan calon dan kita mesti menang. Bukan aku menang. Ha, saudara uh, Mozah Ziyah dia kata nampak gayanya. Dia kata Dato' Anwar Ibrahim makin menambah derita rakyat. Ah, pula dah. Ah, ini kena fikirlah Sri. Saya tak tahu ini kenyataan daripada puan Muziah. Ziah. Ah, kalau itu berlaku kena diselidiki sejauh mana benarnya. Ah, saya saya juga berterima kasih kepada uh, supportik yang mau Perdana Menteri Ketua Supportik, Saudara Sam, Saudara Samsul, bahawa orang yang membuat kenyataan itu tak betul. Ah, kononnya dia adalah penasihat kepada ada pembantu kepada sesudah politik Perdana Menteri yang mendoakan kesihatan Tuan Guru Haji Hadi uh, dengan kayaan yang negatif katanya tak ada, malahan menurut Saudara Samsul Iskandar uh, dia kata, waktu sebaik saja diberitahu bahawa uh, kesihatan Tuan Guru Haji Hadi dalam keadaan yang apa, agak ini tidak baik, beliau terus menghubungi anak uh, ni, Tuan Guru Haji Hadi bertanya khabar dan mendoakan agar beliau segera sembuh saya selalu katakan soal politik politik, tapi soal kemanusiaan kita harus santuni bersama. Saya jadi saya mengharapkan besok anda nak bekerja, selamat bekerja. Yang mana orang politik mulakanlah gerakan besok kita melakukan langkah pertama sebab malam besok saya akan bercakap tentang GSC GSC milik kerajaan. Ha, dalam isunya sekarang ini saya akan bertanya di mana silapnya kita. Jumpa lagi besok. Wabillahi taufiq wal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam.